بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الامين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. فاشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي robi yasir wala ta'siru bitamin khair wa ba'd Alhamdulillah kita panjatkan setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan izin dan kurnia daripada Allah dapat sama-sama kita meneruskan um, Bacaan uh, Fathul Muta'ali fi adabil ilmi wa talaqqi um, di dalam rauhah asar dianjurkan oleh uh, Ruak Jawi dan Batis uh, Pak Ma Tafiz Ali Imam Syafi'i Pimpinan Al-Fadhi Ustaz Zuhir Abdullah Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita dah sampai pada adab penuntut ilmu dengan gurunya. Ha? Pada bait yang ke-116. Bismillahirrahmanirrahim. Beradablah kamu wahai yang berakal kepada yang mengajarmu hingga kenal. Dalam bait ini nasihati kita agar kita perlu beradab dengan orang-orang yang telah mengajarkan kita. Jadi saya umumkan di sini dengan menyebut kepada yang mengajarmu hingga kenal. Maknanya jangan dilupakan orang yang mengenalkan kita dengan permulaan huruf. Orang yang mengenalkan kepada kita dengan permulaan hisab. Cara bagaimana nak menulis, cara bagaimana untuk mengira, cara bagaimana untuk kita membaca dan sebagainya, maka jangan dilupakan uh, jasa mereka kepada kita, uh, khususnya ibu ayah kita lah yang telah uh, mendidik kita sejak daripada kecil. Maka orang orang yang berakal mereka tidak akan melupakan perkara ini. Jadi uh, jangan diingat hanya pada guru-gurunya yang telah mengajarkan dengan ilmunya yang besar besar. Dan terlupa dengan guru-gurunya yang telah mengajarnya dengan ilmu yang kecil-kecil Ini dalil kepada biadab Dalil kepada su'u uh, al-adab Maksudnya, uh, buruknya adab seorang murid tadi dengan gurunya Jadi jangan kita lakukan demikian Bapak ramai di kalangan murid Yang ketika mana sudah belajar kitab yang besar-besar Dan sudah mencapai kepada tim, uh, peringkat yang tinggi Maka dia lupa dengan guru-gurunya yang mengenalkan dia dengan dunia ini Pada permulaan yang hanya mengajar dia kitab yang kecil-kecil saja. Jadi ini dilupakan oleh mereka dan malah tidak disebut bahawa ini adalah guru-gurunya uh, orang tersebut. Ini orang ini tidak akan mendapatkan barakah dalam ilmunya. Ya. Jadi kerana itu jangan dilupakan pada guru kita dengan siapa sekalipun. Kadang-kadang yang memulakan pengajian yang mengajarkan kita dengan kecil-kecil ilmu tadi itulah yang telah memberikan kunci yang paling besar untuk kita membuka gedung yang besar. Jadi jangan kita abaikan dan jangan kita lupakan dengan adab dan juga dengan uh, jasanya mereka kepada kita. Istiqarahlah. Ya, ini masuk baik yang kedua, ini ketika kamu ingin memilih seorang guru ataupun kamu pergi musafir ke satu tempat dan ingin uh, belajar dengan seorang di kalangan uh, ahli ilmu di tempat tersebut, maka hendaklah kamu uh, melakukan istiqarah ini seperti yang dianjurkan oleh para ulama khususnya disebutkan oleh Ali Imam Az-Zarnuji radhiyallahu anhu di dalam kitabnya beliau. Jadi di sini saya sebut istiqarahlah sebelum kau menghadap guru agar nanti tidak buruk adab. Jadi istiqarah dulu sebelum menghadap guru. Karena nanti kamu tidak akan buruk adab ketika mana kamu rasa tak sesuai dengan guru tersebut maka kamu meninggalkan majlisnya dan waktu itu kamu akan buruk adab dengan guru tadi. Karena itu istiqarah dulu minta petunjuk daripada Allah. Adakah sesuai untuk saya belajar dengan guru ini? Adakah sesuai saya belajar dengan guru ini? Jangan sampai di tengah pengajian kamu tinggalkan majlis guru tadi dan guru tadi akan tertanya-tanya uh, kenapa murid ini tidak datang lagi ke kelasnya beliau. Mungkinan kerana dia tak suka ke ataupun cara penyampaian aku yang tidak tepat dan sebagainya. Maka ini perlu diberikan perhatian oleh murid kepada gurunya. Tamam? Jadi istiqarah dulu. Ini anjurannya dan juga perkara yang telah disarankan oleh para imam nah, ini dengan pengalaman dan juga apa yang telah mereka lalui jadi kita mengambil saranannya mereka kerana mereka telah menjadi seperti mana yang telah ditetapkan kita ni masih dalam perjalanan maka perlu untuk mengambil apa yang telah mereka lalui prosesnya jadi tidak akan menyesal orang-orang yang melakukan istiqarah sehingga sebahagian ulama' sebelum keluar daripada rumah pada setiap hari dalam urusan kehidupan mereka melakukan istiqarah ya. istiqarah bukan hanya untuk kita buat pilihan sahaja ya. tapi juga untuk kita diberikan oleh Allah Ta'ala nanti ketika akan buat pilihan diberikan yang terbaik insyaAllah ya. usahalah cari guru yang mulia akhlak serta zahir batinnya terjaga jadi kalau kita ingin mencari seorang guru maka carilah guru yang akhlaknya mulia ya yang dikenal oleh guru yang lain disebut bahawa ini guru dan ini berhak untuk uh, memberikan pelajaran, itu maksudnya maksudnya diakui oleh para para masyayikh para guru yang lain bahawa ini uh, boleh untuk mengajar, maksudnya gitu menguasai, uh, menguasai ilmu yang diajarkannya terkenal kefahamannya luar biasa jadi guru yang nak uh, mengajar tersebut terkenal dia menguasai menguasai ilmu yang dia ingin ajarkan. Nah dan juga kefahaman yang dia berikan tadi luar biasa. Tamam? Jadi itu perlu. Jadi perlu kepada kita untuk mencari orang yang ahli dalam sesuatu bidang tersebut. Ha? Karena nanti takut kita akan membuang masa dalam pengajian kita. Jadi perlu macam mana kita nak tahu ini ahli ataupun tidak sedang kita tak tahu apa. Maka perlu bertanya kepada orang yang telah melaluinya. Ha, tanya dulu kepada orang yang berpengalaman tanya dulu kepada para ulama sesuai tak saya nak belajar ilmu ni dengan siapa saya nak belajar maka kena tanya di tempat tersebut jangan hanya masyhur di pandangan mata hakikat kosong pandai bicara saja nah ha, jangan hanya masyhur di pandangan mata hakikat kosong hakikat kosong pandai bicara saja jadi eh, jangan hanya dia pandai eh, orang ni masyhur terkenal ha, di seantero dunia orang kenal semua. Di satu apa ni di negara tu orang pakat kenal dia ni orang yang masyhur masuk TV dan sebagainya. Tapi hakikatnya sebenarnya hanya pandai cakap saja. Jadi bukan itu yang kita inginkan. Tapi kalau dia masyhur, masuk TV, alim, hai itu bonus. Tapi kalau kata tidak masyhur tapi dia alim, nah dan dikenal sebagai orang yang menguasai ilmunya dan sebagainya. Ini lebih patut untuk kita hadirkan. Huh? Jadi bukanlah semua masyhur itu ditolak Tidak Masyhur yang ditolak Masyhur yang tidak berbetulan dengan kemasyhurannya Dilihat hanya pada zahirnya sahaja Itu yang dimaksudkan di dalam baik ini Rendahkanlah dirimu di depan guru Itu kejayaan sebenar buatmu nah, Jadi bila dah berada di depan guru Apa yang patut seorang murid tadi lakukan Iaitu dengan merendahkan dirinya di depan gurunya Merendahkan diri sini bukan hanya menundukkan kepala tidak maksudnya merendahkan hatinya di depan gurunya kerana kita dinilai dengan hati kita nah ha? maka kita rendahkan hati kita kerana kadang, kadang murid ada yang tunduk di depan gurunya tapi hatinya tinggi jadi itu yang kita tidak inginkan bagi para murid dan yang kita inginkan adalah murid yang rendah hatinya dengan gurunya menganggap bahawa dia tidak ada apa-apa di depan gurunya dan ini adalah sebab kepada barakah yang akan diberikan oleh Allah kepada murid tersebut dan bukti hasilnya nanti akan dapat apa? Akan dapat murid yang sedemikian juga Ini yani ni murid yang, yang merendahkan dirinya kepada gurunya ha, nah, Nanti ketika mana dia dah menjadi guru Maka nanti insya Allah Allah Ta'ala akan anugerahkan murid Yang juga rendah hati dengan guru tersebut Tama? Ya, Rendahkanlah dirimu di depan guru Itu kejayaan sebenar buatmu Ini kejayaan dia nah, Merendahkan diri kita, ini yani hati kita di depan guru tadi itu adalah sebenar-benar kejayaan. Ha? Sebab tu <coughs> kejayaan seorang murid adalah dengan dengan adabnya dengan gurunya. Bukan kejayaan seorang murid tersebut dengan hanya mendapatkan kejayaan dalam pembelajaran uh, pelajarannya tetapi buruk adabnya dengan gurunya. Tak ini tidak kita inginkan di dalam uh, proses pelajaran dan pembelajaran. Ikutilah pesan juga panduannya. Jangan ingkar nanti buruk akibatnya dan ketika guru kita letakkan kepada kita arahan dan juga panduan yang tertentu maka sebaiknya untuk kita mengikuti apa yang telah dianjurkan dan disarankan oleh guru tersebut. Cuma di sini dibezakan di antara panduan yang diberikan oleh guru murabbi dan panduan yang diberi diberikan oleh guru barakah. Karena guru ni ada dua. Ada guru yang disebut sebagai guru murabbi iaitu guru yang membimbing jiwa kita. Yang kedua pergi pagi sebagai guru barokah. Guru barokah ni kita ambil berkat dengan dia. Kita hadir dalam majlis dia beradab seperti mana adab yang kita sebutkan. Cuma uh, uh, keadaan dia adalah seperti kalau kita sebutkan bapa uh, dengan bapa saudara. Itu lebih kurang itu. Faham? Jadi bapa ni yang bernasab dengan dia. Arahan si bapa ini dengan bapa saudara. Kedua-duanya ada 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 hubungan yang rapat. Nah, tetapi yang paling diikuti adalah bapaknya sendiri. Kenapa? Karena, Karena ini adalah yang telah melahirkannya. Jadi seakan-akan itulah dia punya misal kepada guru murabbi dengan gurunya barakah. Guru murabbi ini yang disebut oleh para ulama seorang murid di depan gurunya adalah seperti mayat yang telah di uh, yang sedang dimandikan oleh pemandi Maya. Nah ini misalan kepada apa kepada uh, murid dengan guru murabinya, iaitu yani yang mendidik dan juga membimbing rohaninya. Nah guru saliknya. Jadi nah, yani ini yang perlu untuk dia ikuti apa yang telah dianjurkan oleh guru tersebut. Kalau dia menganggap itu adalah guru murabinya, maka dia kena uh, ikut dengan arahan tadi. Walaupun gurunya orang biasa saja, tapi baginya itu adalah murabbi dia. Nah, jadi, bukan guru murabbi itu mesti terkenal, mesti jadi uh, mufti, mesti jadi kata-kata. Tidak semestinya. Ha? Jadi, cukup kalau dia orang biasa saja. Tapi, disebabkan karena dia adalah uh, dianggap sebagai guru murabbi yang telah memberikan bimbingan jiwa dan rohani kepada murid tersebut, maka perlu bagi murid tadi untuk mengambil perhatian dan uh, mengikuti apa yang telah disarankan oleh guru tersebut. Muliakan guru muserta semua, yang berkaitan dengannya jangan alpa. Jadi muliakan gurumu serta semua yang berkaitan dengannya. Nah, apa yang berkaitan dengan guru kita? Apa dia? Isteri guru kita, anak guru kita. Nah, barang-barang guru kita. Apa sahaja? Ayah guru kita, ibu guru kita, adik-beradik guru kita. Disebabkan kerana dia berkait dengan guru kita, hatta sebahagian ulama orang kampung gurunya pun diambil berat dan diberi perhatian macam tu sekali ya, nah ulama macam tu dikatakan uh, al-imam as-subki radhiyallahu anhu pernah turun daripada kenderaan beliau uh, apa ni melayan seorang petani yang biasa kemudian ditanya oleh orang kenapa tuan uh, syekhul Islam uh, subki taqiyuddin kalau tidak silap saya ataupun tajuddin melayan orang tersebut kata kata apa ni Al Imam As-Subki radhiyallahu anhu kerana orang ini pernah bertemu dengan Al Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu. Karena dia menganggap Imam Nawawi sebagai gurunya walaupun Imam Subki tidak pernah bertemu dengan Imam Nawawi tetapi disebabkan kerana uh, memuliakan Al Imam An-Nawawi rahimahullah maka beliau melayan orang yang uh, pernah bertemu dengan Al Imam An-Nawawi semata-mata. Sampai macam tu sekali. Nah, uh, adabnya disebutkan di dalam uh, adab menuntut ilmu yang dikarang oleh Maulana Ali Tanwi. Dikatakan bahawa guru beliau Maulana Yaqub Sahib rahimahullahu taala pernah melayan seorang daripada kampung daripada tempat sekianlah di India. Orang tadi datang dan orang tu biasa saja. Bila ditanya rupa-rupanya orang tadi adalah daripada kampung gurunya. Ya, ha jadi gitu sekali. Kalau kata kita pun macam tu sepatutnya. Nah, kalau tengok-tengok, tak -tengok, kena tahu Tok Guru ni daripada kampung mana. Kemudian tengok-tengok, jumpa dengan orang kampung tu. Maka kata, terus dia muliakan orang kampung tadi. Terus dia baik dengan orang kampung tersebut. Nah, kerana apa? Kerana ini adalah orang kampungnya guru saya. Bayangkan tuan-tuan, kalau dilayan macam tu. Saya pergi ke Banjar. Baru-baru ya, ini. Ketika bertemu dengan Abu Ya Syarani. Dan waktu di Banjar, kita melihat orang-orang Banjar ni dia melayan kita hanya semata-mata kerana kita datang yang pertama untuk bertemu dengan para ulama di Banjar, yang kedua untuk melawat makam Abah Sekumpul. Waktu disebut sahaja Abah Sekumpul, terus mereka melayan kita seolah-olah kita ni adalah tetamu yang lama dah dikenal. Bila ditanya balik kenapa buat macam tu, kerana kata mereka kamu adalah tetamunya Abah Sekumpul. Maka kami berhak dan juga kami sepatutnya untuk melayan kamu dengan sebaik-baiknya. Maksudnya, Uh, praktik ini dilakukan oleh mereka dengan sungguh sungguhnya Bayangkan kalau seorang murid tadi mengamalkan sedemikian. Apa pandangan seorang tadi kepada gurunya? Sudah tentu dia akan menganggap bahawa masya-Allah ya uh, ini adalah hasil daripada didikan guru yang yang berjaya sehingga mem, apa ni? menyebabkan para muridnya uh, memuliakan apa saja yang berkaitan dengan gurunya. Tamam. Maulana Syekh Ali Jumaah Bidzahullah Ta'ala Dia diceritakan oleh guru saya Syekh Ahmad Mamduh Syekh Ali Jumaah menceritakan uh, Apa ni, diceritakan Bahawa uh, Maulana Syekh, Syekh Abdullah Siddiq al gumari Rahimahullah Ta'ala Syekhul Masyaykh Uh, Syekh Abdullah Seding ada isterinya daripada Mesir Dan isterinya di Mesir ni uh, Kalau dilihat Sebenarnya tidak tidak terlalu baik adabnya dengan Sidi Syek, Syekh Abdullah Siddiq Al-Gumari. Kadang-kadang dalam majlis tengah Syekh Abdullah Siddiq Al-Gumari dengan anak muridnya dalam kelas dalam rumah pun dia boleh jerkah Syekh Abdullah Siddiq Al-Gumari. Tapi sabarnya Sheikh Abdullah Siddiq, Sheikh Abdullah Siddiq tidak pernah balas langsung sikit pun apa yang telah dilakukan oleh isterinya tadi. Dan uh, ramai di antara murid-murid Sidi -murid Syekh Abdullah Siddiq Al-Gumari yang tidak suka dengan si uh, perempuan ini. Nah, Kenapa? Kerana dia buruk adab dengan guru mereka Jadi mereka melihat di depan mata mereka perkara tersebut Tapi apa adab yang ditunjukkan oleh Maulana Syekh Ali Jum'ah Hafizahullah Ini ajib Saya dengar cerita ni Saya kata Masya Allah Tabarakallah Syekh Ali ni uh, tidak ada misalnya pada zaman ini nah, Dengan adabnya, dengan uh, akhlaknya yang mulia Waktu ketika menuntut lagi nah, Dan apa kesannya diturunkan kepada para murid beliau Para murid beliau pun macam tu juga Nah, dan uh, kata Syekh Ahmad Al-Rumah uh, sidi Syekh Ahmad memduh kepada saya Syekh Ahmad kata apa yang kamu kalau kamu agak kamu nak buat apa dengan dengan isteri kepada sidi Abdullah Al-Rumari kalau isteri kepada guru kamu kalau kamu tahu buat benda yang tak baik kepada gurunya ramai anak murid yang terus selepas mana sidi Syekh Abdullah sidi Al-Rumari meninggal itu uh, uh, terus diputuskan hubungan dengan keluarga itu keluarga mereka duduk di Shubra keluarga isteri sidi Syekh Abdullah Abdul sidi Al-Rumari duduk di Shubra tapi apa yang dilakukan oleh Syekh Ali Jumaah Alhamdulillah Syekh Ali Jumaah pada setiap bulan walaupun setelah Sidi Syekh Abdullah Siddiq Al-Gumari meninggal dunia, Syekh Ali akan menghantar uh, apa ni belanja kewangan bulanan kepada isterinya tersebut, isteri Sidi Syekh Abdullah Siddiq Al-Gumari. Kenapa? Karena ini adalah isterinya guru beliau. Dan di <coughs> diberikan kewangan kepada keluarga tersebut, khusus kepada isterinya. Uh, Sidi Syekh Abdullah Sidi Al-Gumari ini guru istri kepada guru beliau yang buruk adab dengan gurunya diberikan setiap bulan sampai dia meninggal baru-baru ini meninggal katanya taklah baru ni sangatlah dalam setahun dua tahun lepas meninggal tetap diberikan apa ni uh, kewangan bulanan dan juga keperluannya dipenuhkan oleh Maulana Syekh Ali Jumaah fiddallah dan akhlak ini akhlak yang ajaib nah Eh, bukan hanya dengan dengan yang baik dengan gurunya saja. Hatta yang buruk ada dengan gurunya Tapi ini berkait dengan gurunya Tetap juga diambil berat Tetap diberikan perhatian Tamam? Bagaimana dengan yang berkait dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Lebih lagi Nah, Kalau ini adalah cucunya Rasulullah Maka sebenarnya kita berbaik dengan cucu-cucunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena mengharapkan syafaat daripada datuknya kita kalau baik dengan seorang Contohnya kita pergi ke rumah seorang tadi Tengok kita baik dengan anak orang tersebut Kita layan anak tadi dan sebagainya Apa perasaan tuan rumah ketika melihat Orang tadi mesra dengan anaknya pada waktu tersebut Anak kecil nah, Maka orang kan dia pun akan suka pada waktu tersebut Bagaimana dengan Seseorang yang mana kita kasih dengan orang yang mereka kasih nah, Maka sudah tentu mereka juga akan mengasihi Kita pada waktu tersebut Jadi sebab tu Jangan kita abaikan dengan guru-guru kita dan ini sanan ni kita beri kepada umum siapapun ha, Siapa pun kita dan sebagainya Kalau kata kita ada guru Kalau guru kita kita dah tidak ada lagi pada waktu tersebut Maka jangan kita abaikan dengan keluarganya Untuk ambil berat dan tanya apa yang diperlukan oleh mereka Kalau kita mampu, kita bantu sekarang kita mampu Kalau kita tidak mampu, cukup kita tahu Ambil berat tu pun dah cukup dah sebenarnya Untuk menenangkan jiwa orang-orang yang kadang-kadang kesempitan Tamam? Itu yang perlu dilakukan oleh kita semua ini kerana apa? Karena ini adab yang telah ditunjukkan oleh para salafus soleh dan para ulama yang mulia. Ha? Pandanglah gurumu dengan kemuliaan, buruk pandanganmu jatuh kehinaan. Jadi dan antara adab seorang murid dengan gurunya juga adalah memandang gurunya dengan kemuliaan. Dan jangan memandang gurunya dengan pandangan buruk sangka. Karena ini akan merosakkan dan menghancurkan ilmu yang telah kita pelajari. Dan tidak akan mendapatkan barakah apa-apa. Tak Jadi setiap kali melihat gurunya pandang dengan pandangan mulia. Pandang dengan pandangan ta'zim pandang dengan pandangan uh, rahmat, pandang dengan pandangan uh, apa ni syukur. Yang Allah Taala berikan kita guru. Itu maksudnya. Bersabarlah ada jangan uh, jagalah ucapanmu dengan mereka, jangan hanya seru nama anak anta. Ha nah, ni. Ini adab yang kadang-kadang diabaikan oleh para murid dengan gurunya. Nah, jadi saya sebut di sini, jagalah ucapanmu dengan mereka. Jangan hanya seru nama. Panggil panggil guru dia dengan nama saja. Nah. Ha? Panggil nama gurunya saja. Kadang-kadang <coughs> di sekolah waktu tak suka dengan seorang guru ya, sebut nama ya cikgu tu. Kadang-kadang di asrama, di, di di pondok dan sebagainya kalau tak suka dengan mana-mana guru yang ada di pondok sebut dipanggil nama aja dekat guru tadi. Jadi ini tidak akan menyebabkan murid tadi mendapatkan keberkatan dan kebaikan. Tamam? Dan juga saya sebut ni jangan hanya seru nama anak anta ataupun bercakap dengan guru dengan sebut anak anta. Allah. Anak anta. Nah, pergi jumpa dengan guru kita sebut anta sihat ya. Ustaz. Anta sihat. Amboi. Nah, kita dengar pun jadi jadi gharib pada waktu sebut. Macam mana seorang murid cakap anta dengan tok guru dia? Kalau nak cakap juga anak anta ni dengan guru panggil antum. Nah, Pagi pagi ustaz. Senang. panggil ustaz terus. Ustaz sihat. Tak perlu hantar sihat. Ni apa benda ni? Ni tidak ada-ada. Sebab tu kalau kita katakan uh, sahabat Nabi cakap dengan Rasulullah kan anak anta. Wala anta ya Rasulullah kan tu macam tu perkataan mereka. Tak setiap zaman dia ada apa ni perkara yang yang mungkin akan berubah. Meletakkan satu zaman pada keadaan pada waktu sekarang ini tidak tepat. Nah. Sebab tu zaman para sahabat bercakap anta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan hati mereka dan juga ahwalnya mereka menunjukkan bahawa itu adalah ta'zim yang agung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak akan bercakap lebih dahulu di depan Nabi. Mereka tidak akan meninggikan suara di depan Nabi. Mereka tidak akan melakukan perkara yang menyakitkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau sekarang kalau seorang murid bercakap ana anta dengan guru, kita akan melihat akhlaknya akan berubah pada waktu tersebut. Sebab tu kalau kita nak doa kepada guru kita Contoh guru kita, kita hantar mesej kepada dia Ustaz, nak tanya soalan sikit boleh Sekian-sekian tanya soalan Kemudian bila guru tadi beri jawapan Maka nak jawab apa dia? Barakallahu fikum Jangan barakallahu fik Ni cakap dekat Tok Guru Barakallahu Fiq Barakallahu Fiq Barakallahu Fiq Maksudnya daripada Anta Maksudnya hanya kepada kamu Sebut kum Kum tanda kepada ta'zim kepada guru kita Nah, cakap dengan guru kita Kalau nak guna juga anak anta Guna antum ada seorang murid kita dan bukan seorang orang ramai murid-murid kita di sini yang kalau tulis tulis mesej saja kepada guru dia, tang ustaz tu dia besar. Dia pergi besar. Dia termasuklah ni yang duduk madrasah Imam Syahrani semua ni. Anak-anak murid daripada madrasah Ruak Jawi. Kalau kata hantar mesej kepada kat kita saja tulis saja assalamualaikum ustaz. Ustaz tu besar. Dia memang set dah bagi besar ustaz tu. Dia tak tulis UST. Ataupun U-S-T-A-Z tadi ni huruf kecil Semuanya lagi takkan Tak, hatta huruf tadi pun dah Dalam tulisan tadi Menunjukkan bahawa dia mentakzimkan gurunya Maka pada waktu tersebut Apa perasaan guru ketika mana Murid tadi bersikap dan macam tu Secara otomatik guru tadi akan doakan murid tadi Walaupun murid tadi tak tahu Nah, murid Guru tadi akan kata ini murid yang beradab Ini murid yang telah diberikan Apa ni rahmat oleh Allah Ta'ala Maka insyaAllah nanti murid tadi pula Nanti akan jadi guru Dan insyaAllah dia pula akan didik para muridnya dan ini akan berterusan Dan perkara ini perkara warisan Ini bukan perkara yang main-main Nah, -main. ha? Sebab tu kita jangan bergurau dengan guru kita Seperti mana bergurau kita dengan teman-teman kita Kecuali guru kita yang bergurau dengan kita Tama? Ini lagi kita pula duduk pergi tepuk bau untuk guru kita Hanya kerana dah rapat lama dah Jadi <gif wag pelindung> <Siapa>? <Misala> Tak sihat lah Baiklah gitu-gitu Jam Kalau buat macam tu akan menyebabkan semakin uh, orang panggil apa terhakis adab tersebut. Jadi macam mana pun hubungan kita dengan guru kita tetap kita akan letakkan bahawa ini guru kita. Jangan sampai melangkaui adab kita dengan guru kita. Sampai tu, sampai Ali Imam Abdul Wahab Sya'rani menyebut di dalam kitabnya uh, Lawaqih al-Anwar al-Qudusiyah ila Uhud al-Muhammadiyah kata beliau um, uh, di antara adab murid dengan guru seorang murid tidak akan berkahwin dengan isteri gurunya ketika gurunya telah menceraikan isterinya ataupun gurunya tadi wafat dan meninggalkan balunya. Jadi yani isterinya ditinggalkan, mungkin isteri, dia masih muda, segak ke. Kemudian akhirnya anak murid tu parti lamalah. Lepas tu guru meninggal tu, ah apa lagi Dia Jadi tinggalkan peluang. Minang bini tok guru. Aku banyak kan? Tok Guru dalam kubur kan? tak kaki Haram budak ni Keluar tak boleh Kalau keluar Habislah Ganti kubur kan? <tuknoon> Sebab tu Jangan seorang murid Cuba-cuba untuk nak Nak apa ni Bukan kita kata haram di sini Tidak Kita kata Takkan nak mengharamkan benda yang dihalalkan oleh Allah Ta'ala dia, dia ada satu benda masalah hukum ada Satu lagi masalah adab Hukum boleh tidak ada masalah Tapi berkait dengan adab Maka pada sebut dia terhalang pada waktu itu untuk dia melakukan perkara tersebut. Tamam? Hukum boleh. Nah, kalau kata apa ni di rumah a uh, orang panggil di antara mahram, boleh je pakai sampai setakat setakat apa ni setakat pusat. Boleh. Hmm, dalam hukum. Dalam hukum kita dengan kakak kita, dengan adik perempuan kita, boleh je kalau duduk dalam rumah pakai sakat pusat. Adik kita perempuan tu pun boleh pakai sakat pusat je. Sebab aurat dia dengan kita dalam rumah, pusat ke lutut tu aurat dia jadi <laughs> boleh tak kita dalam rumah kita duduk balik raya nanti kampung semua pakai pakai kain, kain batik baju tak pakai hak yang hak lelaki pula pakai kain pelekat lepas tu baju tak pakai pakat do tunjuk habis semua hak bahagian atas ni boleh ke tidak boleh Baik, kalau kata yang semuanya mahram lah maksud di sini. Adik-beradik kita yang kandung. Bukannya ada adik-beradik perempuan yang mertua ke sebagainya. Mertua, apa ni, berah ke apa semua. Tak. Ni adik adik-beradik kandung kita Boleh ke tidak? Hukum boleh Tapi adab orang buat ada orang tak buat Habis tu Kita kira bercanggah dengan hukum ke ni? Tak Tak beradab orang panggil Adab kita pakai lengkap Ha tu saya nak beritahu ya. je Tadi dia kata apa pula tak boleh kahwin dengan bini Tok guru Kan tu hukum kata boleh Ya hukum boleh Adab tak tak Orang panggil Faham? Ha tu kena jaga Apa yang telah kita bincangkan ni Ha ni ada orang tanya ni Dia kata jadi ustaz ni saya ni daripada Terengganu dia kata. Guna amba dema. Nah? Bagaimana adabnya? Karena menjadi kelaziman budaya masyarakat Terengganu dengan panggilan amba. Dan adab muamalat sama kami bagaimana Syekh? Kalau dengan kalau kalau kata perkataan dema tadi ni <coughs> kalau dimaksudkan dengan anta sebaiknya ditukar. Kalau dimaksudkan dengan anta. Amba tak apa. Amba tu saya. Saya kan. Ha, amba, ha, amba tu kira beradab sungguh tu. Sebenarnya dalam bahasa tu sebab hamba Hamba ingin bercakap dengan tuan hamba Mana? Tuan hamba Oh, sakan Kita tak cakap ni tuan hamba Nak cakap dengan hamba Itu dah <guluh> Dia akan cakap hamba Nak cakap dengan tuan hamba Masuk guna dengan tuan hamba ha, Tuan hamba tu kira zaman Cuba tengok zaman dahulu punya adab dalam ucapan Tengok cerita Melayu zaman, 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 zaman lama dulu Kan? Ya? hamba, tuan hamba. Naknya bahasa tu orang tak guna dah sekarang ni. Sebab orang kata Allah nampak macam dengan kuno. Eh. Pada itulah adab sebenarnya. Cara secara automatik mengajar anak-anak ini dengan adab pada waktu sebut ketika berbicara dengan orang yang lebih tua, hamba, tuan hamba. Ha? Aku ni bila mana digunakan dengan orang-orang yang sebaya dengan dia. Tu aku. Saya ni ketika mana dia akan gunakan dengan ada perasaan hormat dengan seorang tersebut. Ha? Sebab tu kita tak akan cakap aku. Melainkan dengan orang yang kita ni dah rapat sangat dengan dia. Waktu tu dia pun tak akan berasa Hang, kalau orang kedah hang Bukan hang, hang gantung huh? Hang, kalau hang ni Dia akan bercakap Lepas tu dia berkata, mungkin hantu apa semua ni orang kedah <laughs> Hang ni tuah betul Dah mengawak yang tu, lawak Baik, balik semula kepada tajuk Hang, aku kalau bercakap sama-sama dengan kawan-kawan kita Yang rapat tu dengan dia, kita akan cakap hang Tapi bila dah mula datang perasaan hormat Kita tak cakap dah aku hang Kita akan cakap saya. Nah, ha, saya lepas tu kalau kata dia nak nak um, kalau orang kalau dia mengaji Arab-Arab sikit-sikit ni dia mula tukar sikit selain, jadi ana pula. Ana, anta jadi nampak macam Arab sikitlah walaupun hak tu dia tahu pun. Ya. Saya dia mai Arab tu cakap lajak sikit je ya? ha, memboih dia kata. Aku tahu ana anta ya? Nah, tapi kalau kata dia nak nampak nampak macam standard sikit ana anta. Nampak standard lagi I you kan. Ya. I you sebab tu dalam bahasa kita Dia ada istilah yang bahasa dia yang Yang laras bahasa dia yang apa ni Yang beradab pada waktu sebut Jadi kalau kita nak cakap dengan guru kita Jangan cakap aku Nah, tu dah memang biadab tu lah tu Jangan cakap ana Kerana ana ni Kenapa saya larang di sini nah, Bukan saya larang sebenarnya Tuan Guru Haji Abdullah Lubuk Tapah Ni ayah kepada mufti wilayah yang baru Dr. Luqman Tuan Guru Haji Abdullah ini orang yang pantang kalau anak murid dia tulis surat ataupun bercakap dengan Tok Guru guna anak anta. Tok Guru pantang tu eh. Saya mula-mula pada masa mula-mula dengar perkataan ni, saya pun jadi pelik. Kenapa Tok Guru nak larang pada anak anta ni biasa? Anak anta kan orang cakap macam tu. Dan Nabi pun dengan para sahabat cakap anak anta. Tapi bila kita dah mengaji, baru kita tahu banyak. Nah, Tok Guru lagi lama. Dia lagi tahu apa dia yang telah dia lalui. Dan dia kata, anta ni, anak ni, makna dia apa dia? Boleh letak dua. Aku boleh, saya pun boleh perkataan ana tu nak tak aku ke kan, nak tak saya sekarang ni kamu nak niat yang mana baik bagi nak bagi elak daripada kita digambarkan oleh guru kita nak cakap tu dengan makna yang satu mana satu guna tu yang makna yang kita letak dalam bahasa kita saya senang Lepas tu saya pun suka dengan orang yang kalau dalam ucapannya ketika mana dia duk bocak depan orang saya daripada guna ana Nah, duk ceramah, duk tengah ceramah ni. Apa ni? Ana baru ni pergi ke sini. Nah. Ana ni Kalau tuan-tuan nak tahu Ana ni sebenarnya Saya kalau dengar yang tu Ni dia berbulu tengok, ni keluar tak telinga Huduh Lepas tu kita kalau bercakap dalam majlis Sepatutnya jangan guna Jangan guna Ana Guna saya Saya Ini daripada sekian-sekian Kalau kata kita nak rasa rendah diri lagi Amba tu kalau orang tengah Amba Jadi bahasa tu sebenarnya Melihat kepada apa ni um, kepada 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 orang panggil apa kaum tersebut macam mana penggunaan dia baik kalau dah tempat tadi dia dia kata amba lepas tu dekat guru dia panggil uh, dema a uh, hatu tu dengan maksud dengan dikira beradab dah pada dan tu tidak bercanggah dengan dengan urufnya tempat tadi tidak ada masalah nah tapi kalau kata orang-orang tempat tadi pun kata dak dema ni orang tak guna dekat tok guru nah kalau kata macam tu maka sepatutnya diubah nah amba tak apalah ha, Demo tu lah Nak kena tanya balik lah ha, Kita pun tak tahu tapi Kalau kata memang macam tu Di keadaannya, Tidak ada masalah ha, ini. Banyak soalan tak dah ni Silap pergi jawab soalan yes. Ani ha, kata ni, Ustaz kalau ada tok guru Yang kahwin dengan anak murid pula Macam mana tu Ustaz ha. <laughs> <laughs> ha. ha. Kalau tok guru kahwin dengan anak murid pula Macam mana Tok guru kahwin dengan anak murid Tok guru kahwin anak murid Tak apa Tok guru kacau bini anak murid Itu masalah Ah, yang tu masalah ha? Tapi kalau kata contoh anak murid tadi cerai bini dia Dan kemudian Tok Guru berkahwin pula dengan Anak murid kepada eh, isteri Bekah isteri kepada anak murid dia Adakah tu bercanggah dengan adat? Itu tidak bercanggah dengan adat Tetapi Melihat balik kepada situasi bila nanti akan menyebabkan buruk dia punya hubungan dia dengan anak murid dia dan sebagainya Itu, tu benda yang yang kebelakang lah Itu benda yang mendatang dan kita perlu nilai dengan dengan keadaan kita pada waktu tersebut. Tapi berbeza no. guru berkahwin dengan uh, anak murid, isteri anak murid, bekas isteri anak murid dengan anak murid berkahwin dengan bekas isteri gurunya, ini adalah suasana yang berbeza. Kita oh sonoklah jadi guru kalau macam tu. Nah, hukum dia berbeza, bukan hukum berbeza ni adabnya berbeza. Nah. Jangan ada sonoklah kalau jadi tok guru kalau macam tu. Tak uh, Jadi Tok Guru ni Pada satu sudut seronok lah Tapi try lah jadi Tok Guru <laughs> Sebab Bukan semua orang mengaji Bukan akan jadi Tok Guru nah. Sebab tu kadang-kadang Sebab tu yang saya selalu sebut Kata uh, Tok Guru senang lah Dia macam mengajak saja nah, Kami ni hadut turun ni Tengok masyarakat semua ni Macam mana nah, Cuba Tok Guru turun tengok nah. Okey kalau macam tu boleh Tok Guru turun Hampa, hampa pula main ganti Main mengajak pula Macam Tok Guru mengajak macam Tok Guru ambil dengan para gurunya. Macam masa yang Tok Guru telah gunakan dengan masa yang panjang tadi untuk menuntut ilmu. Ha, try. Macam tu maksudnya. Faham? Cuba kita bayang macam tu tengok. Gan, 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 apa ni, gandingkan macam tu. Baru kita tahu. sebut. Ini tidak kalau kata mai dekat dekat kita, kita mula nak tengok kat Tok Guru. Jadi, tu jawapan saya. Ha? Tapi sebaiknya Tok Guru tadi tak perlulah kahwin dengan yang berkait dengan dengan keluarga dia. Nah, ha? kerana nanti akan menyebabkan boleh jadi buruk hubungan dia jadi kalau ada jodoh nak buat macam mana kan saya ha. tengok, tengok dah dengan apa ni adik beradik adik beradik pula dah dengan bekas anak murid dia isteri anak murid dia nah ha. dan sebagainya tu dah apa ni di luar daripada daripada perkara tersebut kawalan ya maksudnya kalau kata dah uh, terpaksa buat macam tu tapi tidak sama juga dengan hubungan anak murid berkahwin dengan dengan uh, isteri gurunya tamam -tama. itu perlu dijaga Tama tamam satu soalan lagi Saya Saya ni Jadi perlukah ni yang kawan saya tanya ni Perlukah semua orang yang ingin menjadi murid seorang guru itu meminta izin kepada guru itu terlebih dahulu Atau dia hanya perlu mengikuti kuliah guru tersebut begitu sahaja Sebenarnya umum saja Kalau kuliah macam live macam ni yang dia dah umumkan Dia tidak perlu minta izin pun dia boleh datang terus saja dalam guru kelas tadi Kecuali kelah tadi kelah yang dibuat dalam bentuk yang khusus Dan sebagainya yang perlu kepada izin Itu yang perlu minta izin Tapi kalau kelahnya dah macam ni macam live dia Dia memang buat live Maksudnya secara uh, dilalahnya Yang gairul lafziyah Dia dah maklumkan kata silakan untuk ikut Maksudnya begitu Seolah-olah dia telah memberikan izin Tanpa dia menyebutkan izin Tama? Maksudnya tu kenapa? kau Kalau tidak dia tak buat live Macam seorang tadi tulis setelah Facebook Nah, Kemudian kita pergi tulis izin share tu adab lah tu Tapi kalau dia nak share terus tanpa minta izin Silakan tidak ada masalah Kalau dia tulis tu Dia tulis tadi Memang secara Secara umumnya Kalau dia buka butang share tu Maknanya dia nak bagi share Kalau dia tak bagi share Dia akan tutup butang share tu Dia tak bagi orang share Okay Dan uh, Kemudian lagi sekarang lagi dia tulis tu Sila share Tu pergi tanya lagi bawah Izin share Lagi teruk lah maksudnya Kawan dah tulis dah sila share Kita pergi minta izin lagi <coughs> Faham? <laughs> Nah, tapi kalau kata ni tak perlu pun sebenarnya untuk kita minta izin lah pada waktu sebut. Kerana apa? Kerana secara, secara umumnya dia telah memberikan izin tanpa dia sebutkan. Kerana apa? Kerana kita melihat dengan amarah ataupun tanda-tanda tulisan tadi sebenarnya untuk di-share. Share. Jadi juga kelas macam ni. Kelas ni kelas umum. Tapi kalau kata apa ni... Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Dia nak minta izin juga Itu apa ni Terpulang Tidak ada masalah ha? Ustaz kalau gantikan saya dengan nama diri dia macam mana? Ah oh, tak ada masalah. Contoh Zaki cakap dengan Ustaz, ni, Ustaz Zaki rasa oh, macam <laughs> ni. Oh nampak nampak macam kan. Ustaz nak bayang. Tak nak bayang kalau Zaki mesti macam cakap. Ataupun Taki ke. Ustaz, oh, ni ada Taki, -taki dekat sini ni. Taki mana pula tu? Taki mana ni? Bukan entah ke Taki. Ayolah, Taki lah ada kat sini. Allah. Ya. Ah, Itulah maksudnya maksud dia. Masya Allah Baik Sebab tu apa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Itu yang Yang <coughs> Adab yang sepatutnya kita Sama-sama jaga Tamam Jadi kita Sambung Mana no, ni Ah, Bersabarlah dengan Kerasnya gurumu Jika kau menjauh Kekallah jauh, Apa ni Jahilmu Ini saya sebut Bersabarlah dengan kerasnya gurumu Murid kena bersabar dengan kerasnya gurunya jadi kalau gurunya tadi keras dalam dalam mengajar, garang dan sebagainya, maka sabar. Kalau kamu tidak sabar dengan kekerasan gurumu, maka nanti kamu perlulah bersabar dengan kejahilanmu tersebut. Ha, jadi sebab tu kata di sini, bersabarlah dengan kerasnya gurumu. Jika kau menjauh, kekallah sejahilmu. Jadi kalau kau menjauh daripada gurumu disebabkan karena gurumu tadi adalah orang yang keras uh, dalam ucapannya ataupun uh, orang yang garang dan sebagainya maka kamu menjauh daripada majlisnya pada waktu tersebut sedangkan majlisnya bermanfaat maka kamu akan mendapat tidak akan mendapatkan manfaat yang baik dan mungkin kamu akan kekal dalam jahil setelah itu kadang-kadang ada guru yang muridnya ditegur dalam majlis terus dia tak mai dah majlis guru tadi hanya kerana ditegur baik apa tujuan kita datang majlis kita datang majlis tujuannya adalah untuk ditakdib untuk dididik ketika guru kita memberi perhatian dengan kita tadi maksudnya kalau ketika kita buat benda tak betul guru kita tegur pada waktu tersebut bermakna apa dia? Ya? Bermakna dia bagi perhatian kepada kita dan patutnya kita rasa syukur. Patut selepas tu kita minta maaf dan minta ucap terima kasih atas teguran tersebut. Bukan kita lari daripada tegur guru kita. Tamat. Hmm. Guru saya ketika mana saya letakkan pen di tengah buku. Nah, tutup macam ni. Terus ditegur. Jangan buat macam tu. Tegur terus waktu tu juga. Kerana ini akan merosakkan kitab dan ini tidak ada adab dengan kitab. Hatta letak pen dalam kitab pun tidak dibenarkan. Macam tu sekali. Berikanlah, uh, duduklah di hadapannya penuh sopan seperti engkau datang menghadap sultan. Ha, jadi kita nak menghadap guru kita macam mana cara duduk depan guru kita. Lebih patut kita menjaga adab daripada kita duduk di depan sultan. Bagaimana seorang tadi datang menghadap sultan, baga begitulah lebih lagi patutnya dia lakukan di depan gurunya. Nah, ha, ketika dia menghadap gurunya. Tamam berikanlah sepenuh perhatianmu terhadap yang diucapkannya jangan jemu beri perhatian sepenuhnya dengan apa yang telah diberikan pengajarannya oleh gurumu nah, jangan kita main-main jangan kita melakukan perkara yang abas tengok handset main pen, melukis dan sebagainya ini perkara yang tidak apa ni tidak ada adab dan boleh menyebabkan guru tadi akan berasa hati dengan kita kerana ini memberikan tanda bahawa murid tadi sebenarnya tidak pun memberi perhatian dengan apa yang disampaikan oleh gurunya pada waktu tersebut. Tidak lain, tidak dia letih mungkin. Kalau tidak waktu itu biasa dia letih. Tapi sepatutnya juga ketika sebelum hadir dalam majlis perlu dia bersiaplah dengan persiapan yang lengkap agar dia tidak terlelap di depan gurunya. Jaga macam mana. Hatta menguap pun tidak akan menguap depan gurunya. Dia akan tahan sampai keluar ayat mata. Dia tak akan mengangau sebuah si singa. Bantuk guru. Dah tak duduk mulut dia tu. <laughs> Jadi sekurang-kurangnya tutuplah mulut ataupun ditahan terus bibirnya tadi, rahangnya daripada terbuka ketika mana nak menguap sampai keluar air mata. Ha itu sepatutnya adab di depan gurunya dan di depan siapa saja pun. Ha? Berikanlah sepenuh perhatianmu terhadap yang diucapnya jangan jemu. Walau sudah uh, walau dah mendengarnya seribu kali tetap menganggap ini pertama kali. Ha, jadi walaupun kita dah mendengar apa yang telah diucapkan oleh guru kita tersebut ribuan kali. Nah, ha? kita duk ikut tok guru kita tadi tengok kata ish dia ni duk ulang contoh tu ya tok guru ni. Ustaz ni duk kerja ulang contoh tu ya. Tapi dia tetap ikut ini dalil murid ni murid yang beradab. Tamam? Ha. Jadi jangan kita apa ni apa ni main-main dengan perkara tersebut kita duk kata banyak kali dah dengar ni tak larat dah dengar lah Cari kelas lain pula. Ada ha, ini menyebabkan murid tadi akan kurang barokahnya. Nah. Ha? walau dah mendengarnya seribu kali tetap menganggap ini pertama kali dan ini yang disebutkan oleh Imam Zarnuji didukilkan daripada para ulama kata beliau seorang murid tadi tidak akan dianggap apa ni penuntut yang beradab melainkan ketika mana dia telah mendengar seribu kali ucapan gurunya yang sama tetap dia menganggap bahawa ini kali pertama dia telah mendengar baru mendengar ilmu tersebut. Jadi bila kita menganggap macam tu apa maksudnya? Maksudnya murid ni sentiasa mengharapkan dan juga menganggap bahawa kedudukannya dengan gurunya pada waktu tersebut tetap uh, dalam keadaan baharu. Dia tidak anggap bahawa ini lama dah benda ni kerana diulang benda yang sama dia, dia anggap bahawa majlis yang ini majlis yang baru. Karena walaupun diulang dengan dengan contoh yang sama tapi kata tersebut akan memberi manfaat kepada dia. Buktinya apa dia? Buktinya ada seorang imam iaitu al-imam qadi uh, imam Muhammad bin Hasan Saibani rahimahullahu taala. Ketika mana beliau mewarisi hambanya Sayyidina Ali Imam Qadi Abi Yusuf. Nah, kedua-dua mereka adalah anak murid Al Imam Abu Hanifah yang disebut dalam, dalam istilahnya mazhab Abu Hanifah sebagai sahiban. Dua sahabat. Kalau disebut dalam mazhab Imam Abu Hanifah, qala sahiban. Qala sahiban maknanya apa dia? Kata Al Imam Qadi Abi Yusuf dan juga Muhammad bin Hasan Shaibani. Imam Muhammad bin Hasan Shaibani mewarisi apa ni hambanya sahabat beliau. Qadi Abi Yusuf. Setelah Qadi Abi Yusuf wafat. Kemudian ditanya kepada hamba perempuan ni, apa yang kamu dapatkan daripada Qadi Abi Yusuf? Maka imam apa ni, kata perempuan ini, aku banyak mendengar dia menyebut sahmud daur saqit. Sahmud saqit. Hatu sebut. ini istilah dalam dia ada dalam bahasan dalam ilmu miras. Masalah sebut kita tak perlu bahas ini. Nah, kita pun nak baca banyak kali tak pun nak faham pun dekat tu. Sahmud saqit tapi disebabkan hanya mendengar kaedah tadi, kata Imam Muhammad bin Hasan Syaibani, Masya Allah Dia kata Apa yang kamu dengar tadi Perkataan tersebut Yang kamu dengar tiap-tiap hari Dia duduk ulang tu Dalam duduk saja saja Tersebut sah mudaur sakit Rupanya Dapat faedah kepada Jariah tersebut Hamba perempuan tadi Bila dia maklumkan kepada Imam Muhammad bin Hasan Syaibani Dia kata Ya Rupanya Ini masalah yang dia iskal Berapa lama dah Tentang masalah Digugurkan Digugurkankah Ataupun tidak digugurkan Hanya dengan sebab perkataan Imam Qadi Abi Yusuf terus faham masalah tersebut pada ketika itu juga kata beliau hanya dengan sebab apa sebab berkat seorang murid tadi ataupun jariah tadi mendengar ucapan tadi berkali-kali sebab tu jangan kita apa ni abaikan ucapan berkali-kali daripada guru kita kerana kadang-kadang ini akan menjadi malakah sajiah dia akan bagi kepada kita satu kaedah yang rasiqah di dalam hati kita lekat kuat sampai kita tak akan lupa lagi sebab itu Lepas tu, sebab tu kadang, kadang kita tengok ada guru kita mengajar kitab apa ni jurumiyah tapi dia ulang matan, dia ulang dia punya contoh. Kadang-kadang bila mengajar lagi dia ulang lagi dia punya error, buka balik al-jurumiyah dan sebagainya. Rupa-rupanya pengajian yang cara macam tu dia akan menyebabkan penuntut tadi akan jadi lekat kuat dan kesannya apa dia? Kesannya buka lagi tak apa selepas tu pun kaedah tadi telah selesai dengan diri dia. Jadi dia tak perlu lagi nak keliru dengan apa yang dilalui oleh sebahagian orang kadang-kadang tidak mengikuti dengan aturan yang telah diaturkan oleh guru mereka. Faham? Jadi sini ada orang tanya Macam mana adab kalau orang tadi dengar live Seperti mana dia dalam majlis macam itulah dia dia dalam live Dia kena jaga Nah, Jadi adab kita di depan guru kita Seperti dalam live Seperti itulah ketika mana kita mendengar di dalam majlis Kalau dalam majlis kita berduduk-duduk dengan keadaan yang tetap, yang baik Kecuali kita dengar tadi hanya sekadar untuk dengar haluan telinga Dia takkan duduk dalam majlis maksudnya itu Ya, walaupun sekarang ni kita dalam live, maknanya kita tak duduk dalam majlis kerana majlis yang maksudkan duduk dalam majlis tadi adalah secara mubasyarah duduk secara majlis terus di depan gurunya talaqi ini yani, uh, muwajahah dengan gurunya berhadapan dengan gurunya tapi dengan teknik apa ni dengan teknologi yang ada sekarang dengan live ni pun perlu juga dijaga adab kerana apa kerana dia dianggap seolah-olah berada di dalam maya dengan gurunya walaupun guru dia tak nampak daripada waktu tersebut dia kena jaga juga adab tadi kerana itu akan menambahkan berkatan, baik kalau dia tak jaga seumpama dia di dalam majlis gurunya tapi kurang sedikitlah kurang sedikitlah dibandingkan dengan orang yang tidak beradab terus dalam majlis faham dia tetap nak kata sama secara total tidak samalah cuma kalau dia beradab ini dalil kepada orang ini beramal dengan ilmunya maksudnya tetap beradab dengan gurunya walau keadaan apa sekalipun nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berada di depan kita tapi ketika mana didengarnya cerita berkenaan dengan maulidnya Nabi, orang akan bangun pada ketika tersebut. Kenapa orang bangun? Kerana menganggap bahawa dia berada dalam majlisnya lahir Nabi SAW Faham tak? Jadi dia hadirkan perasaan waktu ketika mana Nabi lahir Seperti mana alam ini menyambutnya Rasulullah Maka orang bangun pada waktu tersebut menyambut Nabi SAW Maka surah tadi digambarkan pada setiap kali majlis dibacakan maulid Nabi Orang akan bangun pada waktu tersebut Kenapa? Kerana digambarkan dia berada dalam majlis tersebut Baik macam mana murid ketika dalam majlis gurunya Dianggap macam tu Maka dia akan beradab pada waktu tersebut Dianggap kata dia berada Dan Hakikatnya guru dia memang ada depan dia Apa, -apa ada waktu tu sebut Nah depan set tu lah Yang guru tu hidup lagi waktu tu <tuh> Faham? Maka kalau di, dibuat macam tu insya Allah ilmu kita barokah Berkhidmatlah dengan guru mu saudara Walau hanya meletakkan sepatunya Kita khidmatlah dengan guru kita Walaupun dengan hanya sekadar Kita meletakkan sepatu guru kita Susun sepatu guru kita Kasut guru kita lah Nah kita susun kasut dia, kita tolong angkat tongkat dia, kita tolong susun kitab dia, kita tolong tengok macam mana keadaan rumah dia dan sebagainya. Ini semua adalah perkara yang telah dianjurkan di dalam syarak. Jika berjalan dengannya, jangan gopoh, jangan beriringan kecuali, nah, uh, jangan beriringan kecuali disuruh. Itu cara baca dia. Jika berjalan dengannya, jangan gopoh, jangan beriringan kecuali disuruh. Jadi kalau berjalan dengan guru kita jangan gopoh, jangan kita jalan depan daripada guru kita kecuali dalam beberapa keadaan. Nah, nah kecuali kata para ulama seperti Al-Imam Badruddin Ibnu Jamaah, beliau membahagikan berjalan dengan guru ni ada dua keadaan, berjalan pada waktu malam dengan berjalan pada waktu siang. Jalan pada waktu yang malam yang gelap, kita perlu berjalan di depan guru kita. Kenapa? Karena kalau ada masalah dan sebagainya, maka kita akan terkena dulu dengan perkara tersebut. Karena bah Ini perasaan murid tadi, guru tak suruh Guru tak kata kamu pergi jalan depan dululah. Kalau kena apa kena hang dulu. <laughs> guru guru pula lah, tak ada adab. Tak tapi ada. bila murid belajar tentang perkara sebut, murid tadi secara automatik dia akan terus beraman. dia akan duduk depan tu guru dia. Tapi ketika mana waktu siang, maka sebaiknya dia berjalan di belakang gurunya. Ataupun dia kena lihat seperti mana yang saya sebutkan dalam baik yang seterusnya. Siang hari perhatikan bayangannya, jangan sampai kau terpijak di atasnya. Jadi ada dua benda nah. Yang pertama jangan berjalan beriringan dengan guru kita Kecuali Tok Guru kita suruh Dia tak main jalan seperti saya Ataupun Tok Guru tengah duduk bersembang Dengan kita ha, Baru berjalan sebelah dia Bila dia bersembang dengan kita Maknanya dia nak suruh duduk tepi kita lah ha, Dia nak suruh kita duduk tepi dia lah Faham tak? Nah? Jadi secara Apa ni Fahamnya begitu Takkan kita duduk belakang Dia duduk bersembang kita Dia duduk bersembang kat depan Kita duduk belakang Payahlah nak komunikasi Tak faham? Dan yang kedua kalau waktu siang tengok bayang-bayang dia. Kalau bayang dia ke kanan, kita duduk di belah kiri. Kalau bayang dia ke kiri, duduk belah kanan. Jangan sampai terpijak bayang guru kita. Ini disebutkan oleh Maulana Syekh Syekhuna Syekh uh, Muhammad Awamah. Nah. Syekh Muhammad Awamah hafizallahu taala pernah ceritakan bahawa dalam satu majlis ketika dia belajar di madrasah. Disebut dalam kitabnya Ma'alim Al-Irsyadiyah. Al-Ma'alim Al-Irsyadiyah sebutkan tentang majlis waktu tu ada hadir uh, mufti halak. Nah, mufti halak hadir dalam majlis bersama dengan para pelajar di mahad Ma tadi yang waktu tu Syekh masih belajar di mahad Ma tersebut kemudian bersama dalam majlis Syekh Abdullah Sirajuddin nah baqiyatus salaf dan Syekh Abdullah Sirajuddin waktu tu ketika dalam majlis dilihat waktu tengah bagi ucapan apa uh, mufti halak tengah bagi ucapan matahari makin naik kemudian bayang dia makin memanjang Tiba-tiba dilihat Sheikh Abdullah Sirajuddin bagi isyarat kepada seorang guru yang berada di sebelah apa ni mufti tadi untuk ke belakang sedikit. Syama Syama Ahmad bila dia tengok dia kata kenapa suruh ke belakang. Rupanya Upa kaki guru tadi telah berada di atas bayangnya mufti halam tadi. Betul macam tu sekali masya-Allah adabnya nah, dijaga. begitu juga kita kalau nak bersalam dengan guru yang lebih tua dengan guru yang lebih muda. Kita nak salam yang mana dulu? Nah ni guru yang tua ni guru yang muda. Dan ini guru kepada gurunya Maka Kena salam dengan Yang lebih tua pada waktu tersebut nah, Sebab tu Syekh Muhammad Awamah kata Waktu ketika dia datang Duduk dengan Syekh Abdullah Sirajuddin Waktu tu ada Syekh Abdullah Sirajuddin Dan ada Maulana Syekh uh, Abdul Fattah Abu Ghuddah Ini nama-nama besar semua dalam ilmu Syekh Abdul Fattah duduk sebelah Syekh uh, apa ini, Abdullah Sirajuddin Kemudian datang Syekh Muhammad Awamah Disebabkan Syekh Muhammad Awamah Banyak ambil dengan Syekh uh, Abdul Fattah dia nak salam dengan Syekh Abdul Fattah dulu lah. Bila nak salam dengan Syekh Abdul Fattah, Syekh Abdul Fattah kata apa dia? Syekh awal. Al-Syekh awal. Salam dengan orang tua dulu. Salam dengan Syekh yang lebih tua dulu. Syekh Abdul Fattah menunjukkan adab pada waktu tersebut. Salam dengan Syekh dulu. Salam dulu dengan Syekh apa ni, Abdullah Sirajuddin. Kawan Syekh pula. yang <laughs> daripada datang dua orang. Kawan Syekh Muhammad Awamah dah ada alang. Dah Syekh Muhammad Awamah pergi salam dengan Syekh Abdullah Sirajuddin. Dia ambil peluang nak salam dengan Syekh Abdul Fattah. Syekh Abdul Fattah terus marah waktu tu. Al-Syekh awal. Salam dengan syekh dulu Maksudnya kalau ramai macam mana sekalipun Semua kena beratok salam dengan syekh tua dulu Baru salam dengan yang, yang muda Macam tu Tak faham? Ha. Sebab tu Antara adab dalam majlis kita, kita, kita kita Ketika mana kita hadir dalam majlis Kita main dalam majlis Kita tengok ada seorang guru ha, dalam majlis ramai orang tadi ni Ada guru dalam majlis tersebut Dan ada orang tua-tua yang biasa dalam majlis tadi Siapa yang kita nak dahulukan Ramai orang kalau datang majlis macam tu Dia buat bulat tu Dia akan salam orang belah kanan dia tak, tak, Salah Salah pada adab Kata Syekh Fattah Abu Ghuddah Dalam kitabnya Admin Adabil Islam Sepatutnya disalam siapa dulu? Disalam orang yang paling mulia dalam majlis Dilihat pada adab Dilihat pada ilmunya Nah, ha? Kalau tidak ada ilmunya Maksudnya dilihat pada pangkat dan kedudukannya ha? Jadi kita datang tengok-tengok Ada Ada seorang guru dalam majlis Walaupun dia muda Tapi dia alim tapi yang hadir dalam tu orang tua-tua semua tapi yang ada seorang guru yang muda yang alim nak mula dengan siapa? Mula dengan guru tu dulu. Kemudian baru di di sebelah kanan guru tersebut sampailah hadis. Tu cara untuk kita <tuh> apa ni kita nak berapa ni bersalaman. Sini disebut assalamualaikum ustaz Bagaimana ingin tahu kebenaran sebelum mengetahui orang-orang yang benar? Oh, tinggi soalan ni. Bagaimana nak tahu kebenaran sebelum mengetahui orang-orang yang benar? Doa kepada Allah Ta'ala. Banyakkan salawat kepada Nabi SAW. InsyaAllah Allah Ta'ala akan tunjukkan orang yang benar pada waktu tersebut. Nah, lazimkan salawat kepada Nabi SAW. Sayyidina Rasul akan membimbing kita nanti insyaAllah untuk menunjukkan di mana yang benar. Yang mana tidak benar pada waktu tersebut. Yang ini disebutkan oleh para masyaih, salawat pada akhir zaman ini adalah murabbi yang akan menunjukkan kita kepada yang betul. Orang yang lazim dengan salawat, dia tidak akan disesatkan. Kalaupun disesat pada permulaan, dia akan dikembalikan. Tamam? Ini orang yang lazim salawat kepada Nabi SAW. Mereka akan dijaga oleh Allah SWT. Baik. Siang hari perhatikan bayangannya. Jangan sampai kau terpijak di atasnya. Hadirkanlah dia di dalam doamu. Itu tanda syukurmu mendapat ilmu. Ha, nah, ini adab kita di dalam ilmu. Jangan lupa doa guru kita selalu. Jangan lupa hadirkan mereka dalam doa-doanya kita. Karena mereka adalah uh, wahamzatul wasl. Nah, penyambung kita dengan Allah dan Rasul Sallallahu alaihi wa alihi wasallam Dan ini kita masuk pada adab yang baru Iaitu adab penuntut ilmu Dalam majlis gurunya nah, Apa adab penuntut ilmu Dengan majlis di dalam majlis gurunya Jagalah ia adabmu wahai para teman di dalam majlis gurumu jangan uh, dengan taulan ini adab kita dengan majlis guru kita iaitu jaga adab kita dengan para teman kita yang hadir di dalam majlis nah, tengok balik siapa yang yang lebih dahulu siapa yang senior siapa yang tidak senior siapa yang rapat dengan guru kita jangan kita baru datang terus duduk tepi guru tadi nah sedangkan ada tempat tadi disediakan untuk kita untuk, untuk muridnya mungkin yang paling rapat dengan dia pada waktu tersebut Sebab tu jangan kita Kita apa ni langkah Langkah dengan adab tersebut Di dalam majlisnya hendaklah dijaga Tahan lisanmu dan seluruh anggota Dalam majlis guru kena jaga Lidah kita jangan banyak duk bercakap Dan anggota kita jangan banyak bergerak Sagi duk kena duk nak menulis Handset lah apa semua kali dan sebagainya Nah, Duduk dengan tenang ha, Beri perhatian pada ucapannya hanya pena, uh, hanya pena yang mencatat faedahnya. Jadi beri perhatian kepada apa yang diucap oleh guru kita yang bergerak apa dia? Pena kita saja, pen saja. Yang bergerak untuk mencatat faedah tersebut. Bertanyalah jangan engkau malu pula penuh adab sopan dan tata susila. Jadi kalau sekarang ni ada orang kadang-kadang di hadirin majlis dia tak bawa handset, dan, dia tak bawa pena, dia bawa handset. Dan handset tadi rupanya dia tengah duk tulis nota. Yang Tok Guru cakap tu dia tulis Tapi disebabkan kerana handset ni dia multifunction <laughs> Dia kan banyak benda yang kita boleh guna Tengok WhatsApp pun boleh dan sebagainya Jadi ini jadi tohmah nanti Maka sebaiknya untuk kita elakkan daripada menggunakan handset Melainkan setelah izin kepada guru Kita hadir, kita tak bawa buku Tapi kita ada handset dan kita nak tulis apa yang guru kita cakap Maka jumpa guru dulu Kata Ustaz Sekejap kalau Ustaz tengok saya pakai handset Saya bukan tengok WhatsApp Saya nak tulis apa yang Ustaz cakap Ah ha, yang tu tak apa. Kalau kata kita hadir dia kita tak sempat nak jumpa dengan guru untuk maklumkan perkara tadi, sebaiknya jangan guna headset tu. Eh. Buh telinga eh, lah. Atau membuka headset bagi hak bahagian recorder, hak rekod. Balik lagi kau dengar balik nak tulis balik. Kalau rajin lah Kadang-kadang nah. uh, buat rekod saja ya. Lepas tu buat penuh headset Lepas tu haram tak dengar pun <laughs> Dan uh, ha, tak Boleh tahan tu Baik. Boleh Lepas tu jaga perkara tersebut Untuk mengelakkan tohmahan Saya tengok kawan kita sebelah pula Mungkin dia belajar adab dan sebagainya Dia pernah, pernah mengaji Jangan main handset dalam majlis apa semua Dia tengok-tengok kita tengok duk pegang handset Dia kata, ish dia ni Dalam majlis pegang handset Padahal kawan duduk tulis mungkin ha? Bukan mungkin kawan tengah tulis Tapi, kenapa jadi macam tu? Kerana handset biasanya orang akan tengok pada benda lain Biasanya Dan kerana dia multifunction Tapi kalau pegang pen, orang tak kata dah Ih, pegang pen dan Tak kata gitu sebab pegang pen, misalnya memang dalam majlis pegang pen Faham? Sebab tu, elakkan daripada kita pegang uh, Kita punya handphone kita Kerana itu akan menyebabkan Tuhman, faham? Dan, beri perhatian Pada ucapannya, hanya pena yang mencatat Faedahnya, bertanyalah Jangan engkau malu pula Penuh adab, sopan dan tata susila ha, Tanya pula, jangan kita malu Nak tanya kepada guru kita, dalam majlis, kalau guru kita Benarkan untuk bertanya soalan, silakan kami di Mesir, kalau belajar dengan para masyaih, dibenarkan bertanya ketika dalam majlis. Maksudnya tengah Tok Guru duduk mengajak tu boleh angkat tangan. Angkat tangan nak tanya soalan. Karena biasa macam tu. Di tempat kita, kena tengok kita dengan guru tadi macam mana. Ataupun kita punya adat di tempat kita tu macam mana. Kalau guru tadi, biasanya dia akan buka soalan di hujung majlis. Maka tunggu di hujung majlis. Jangan kita duduk angkat. Kecuali dia benarkan. Tengah duduk mengajak tu, sampai tengah-tengah tu dia ada boring. Ada nak tanya soalan ke? Ah, ha, kita pun angkat tangan terus Ha boleh, tidak ada masalah. Dengan syarat guru tersebut. Nah, ha, ikut syarat guru tadi. Jangan kita ikut suka kita. Kita kata, kita main-main dalam majlis guru tu nak angkat tangan terus. Tok guru kata, nantilah habis majlis baru tanya. Nah, ha, dia tahu oh di meset kami tanya terus oh, dia, oh di meset. Jangan kira dengan, dengan dengan majlis kamu yang duduk di tempat lain, nak sama dengan semua tempat. Nampak? Ha jadi sebab tu adab tadi kena jaga. Baik. Ilmu itu jangan jangan malu nak tanya. Tanya dengan penuh adab Jangan malu nak bertanya Ada orang kadang dia malu nak bertanya Islam agama yang diberikan Seluas-luasnya untuk bertanya nah, Dan uh, bukan mesti semua soalan yang kita tanya tu Mesti ada jawapan Itu je kita kena kita kena pegang dulu nanti hati Kita bertanya tak mesti ada jawapan Pada waktu dan kalau tu Dan kan tu guru-guru pula dia ajar Kalau tak tahu jawab tak tahu Bukan tak Islam Kamu bertanya Islam menjawab Weh hebatnya Islam menjawab ni Maksud dia wakil kepada Islam Nah. Jadi kita nampak apa? kamu bertanya, guru menjawab. Baik, kadang-kadang dia tak tahu jawapan. Dia akan kata wallahu alam. itu nah, yang diajar kepada para guru. Wallahu alam tu ilmu lah tu. Nah, kerana Allah Maha mengetahui, betul dah tu. Betul tak? apa apa jawapan bagi soalan ni? Allah Maha mengetahui. Ha betul. Eh? Allah Maha mengetahui pun tu jawapan paling tepat sekali. Nah, tak ada siapa boleh nafikan. Nah. Dan tu juga adalah perisai bagi orang alim untuk bagi tahu kata dia mengakui bahawa dia tidak tahu tentang masalah tersebut dan dia tahu bahawa dia tak tahu. Tu kata dia tahu tu. Dia tahu kata dia tak tahu. Dia pada buat pala tahu. Penyakit pala tahu ni paling bahaya pada waktu sekarang ni. Lebih teruk pada COVID ni. Penyakit ke. pala tahu. Semua jadi pala tahu. Ha. Nah. Dan ni apa ni tak arti, semua pakat jadi buat arti. Tak ada ilmu, pakat akak lah, pakai seperti pakaian alih ilmu untuk jadi nampak berilmu. Nah, kenapa? Karena-karena zaman sekarang zaman Pala Tau. Zaman Pala Tau ni berat, nah. Ni virus ni, virus yang payah tak ada vaksin. Nah, vaksin dia payah. Dia ada dia ada ubat dia satu je, ya. ubat dia kena bertemu dengan para guru. Satu saja. Kena duduk dengan guru murabi duduk dengan guru yang membimbing, barulah kita akan dapat ke, apa ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ah uh, panduan tersebut. Ustaz adakah majlis seperti ini perlukan pen ya lebih lagilah tanya soalan ni. Ustaz adakah jika majlis seperti ini perlukan pen juga ya perlukan pen. Ni saya buka kitab ni. Eh. Nah, bukan saya baca apa ni. Soal Khabar. Dia kena pen kalau kata kecuali dia nak dengar dengar gitu saja untuk haluar telinga dia daripada dia kata aku dengar lagu baik aku dengar ceramah ustaz. Dah ya, terpulang tidak ada masalah sebab kita bukan duduk dalam majlis sebab tu kita kata suasana dia tak sama. Ha, tapi sebaiknya kalau untuk nak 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 mendapatkan faedah berkampen. Kan kita baca ni kita kan kita baca surah Qaba. Banyak bertanya bukanlah kesalahan. Ada ilmu itu gedung punya anak kunci. Banyak pertanyaan ting, uh, tidak akan dibenci. Nah. Tama -tama. Ilmu ini apa ni gudang dan dia ada anak kuncinya apa kunci bagi gudang ilmu ni pertanyaan nah tu, Sayyidina Abdullah bin Abbas bila ditanya kepada beliau apa yang menyebabkan beliau mendapatkan ilmu yang barokah ni bilisanin saul nah dengan lisan as saul nah, tawazan faul maksudnya mubalagh bertanya dengan banyak maksudnya, banyak bertanya bukanlah kesalahan salah sebenar kekalnya kejahilan jadi banyak bertanya bukannya satu benda yang dilarang sebenarnya hmm. Banyak bertanya bukan kesalahan uh, Yang salahnya ialah kekalnya kita dalam keadaan jahil Itu yang salah ha? Kekal kita dalam jahil tu yang salah sebenarnya Jadi tanya Kalau kita tak pasti tanya Dan bagus yang bertanya ni semua ni Adakah perlu majlis ni perlu pen juga Ya bertanya, bagus Jadi saya bagi tahu. Ha? Kena ada pen Kena ada ada kertas Dah kalau buku ni kita dah siapkan Rasanya dah ada untuk boleh download kan? Ha, boleh download dan kemudian nanti kalau kata rasa payah nak tengok dengan handset satu lagi ke print print lepas tu apa ni pegang kitab tu depan kita ha? tapi jangan duk print tu pula lepas tu pergi buat kulit lepas tu dia pergi buat uh, berita cap pergi elok lagi lepas tu pergi jual <tuh -tuh, kitab ni dan saya bagi dalam bentuk pdf kepada semua ni untuk digunakan pada peribadi dia untuk pengajian nah, bukan untuk dijual beli baik Malu bertanya pastinya sesat jalan Jika tidak nanti kekal kebodohan Nah, Jadi jangan malu bertanya Karena kalau malu bertanya nanti akan sesat jalan Seperti yang disebutkan dalam pepatah Melayu kita Malu bertanya sesat jalan Jadi malu bertanya sesat jalan Jalan apa? Jalan umum Jalan umum Jalan raya pun kalau kita tak tanya jalan pun sesat Nah. Kalau kata jalan nak ke akhirat, kalau tak tanya kepada para ulama juga akan sesat. Jadi jalan tadi umum. Nah, batu pepatah Melayu kita ni pepatah yang cantik cantik dan juga sedap untuk panduan kehidupan. Jika kamu ingin khidmat pada guru, bertanyalah janganlah terburu-buru. Ha, jadi kalau nak khidmat pada guru pula, tanya dulu nak khidmat apa yang perlu kepada guru tadi. Jangan pakai hentam kromo. Terus hentam saja tak tahu nak tanya apa ni pakai nak khidmat pakai khidmat terus. Nah. Nanti sebab apa sebab apa saya pesan macam ni? kerana nanti ber, nanti apa ni niat mu berkhidmat cari keberkatan namun jangan sampai tidak kesampaian bertanyalah pada muridnya yang tua kesukaan guru pen, apa ni pantang dan larangnya ha gitu jadi kita nak khidmat pada guru tanya dulu dekat anak murid dia yang tua apa dia yang tok guru ni suka apa yang tok guru ni tak suka kerana takut satgi kita nak khidmat nak cari berkat berkat rupa-rupanya akhirnya khidmat tadi jadi balak okey kerana apa kerana tak dijaga adab pada ketika mana tersebut. Ha. Ini diceritakan, Maulana Ali Tanwi kata, saya tidak pernah meng mengurut guru saya. Guru saya, saya tak nak urut kaki dia. Saya tak pernah urut badannya. Kenapa? Bukan kerana saya sombong tidak mau urut guru. Tapi saya tak pandai mengurut. Lepas tu saya nak urut macam mana? Nah, Kadang-kadang dia kata ada murid yang datang. Baru datang saja. Tak tanya dah dekat anak murid yang sini. Macam mana guru ni sakit di mana ke semua. Dia terus mengurut tu guru tadi. Rupa-rupanya dia urut tadi tempat yang sakit. Tok guru pula duk tahan. Dah kawan ni baru mai. Kena jerkah sudah lagi tak mai terus dah. Maka akhirnya tok guru pun tahan pada waktu tersebut dan akhirnya bertukar khidmat. Patutnya dia nak khidmat ke tok guru. Rupa sekarang ni tok guru pula khidmat kat dia. Khidmat menjaga hati dia. Agar tidak tersakit hati dia. Kenapa apa? Karena jerkah oleh tok guru. Sebab tu saya pesan di sini yang pesanan yang nampak ringkas tapi sebenarnya ini adalah saduran daripada kisahnya Maulana Ali Tanbi Lalu kata dia nak khidmat, tanya dulu Jangan terus khidmat tanpa kita bertanya. Karena bimbang takut nanti kita termasuk dalam <coughs> cara khidmat yang tidak tepat. Nah, dan akhirnya menyebabkan kita buruk adab kita dengan guru kita pada ketika itu. Tamam? Baik. Kemudian masuk yang seterusnya adab ibu dan ayah dengan para guru. Hari ini saya tambahkan adab baru yang jarang disebut dalam kitab-kitab yang terdahulu. Sebab tu Maqasid taklif ini ya silap. Maqasid taklif ataupun tujuan menulis dan mengarang kitab ini perlu kepada maqasid. perlu kepada tujuan dan juga uh, apa yang nak ditulis. Nah, ada tulisan yang ditulis hanya uh, kerana untuk mensyarahkan uh, tulisan yang tidak jelas di dalam syarah dalam matan yang ditulis. Itu salah satu bentuk tulisan iaitu mensyarahkan yang tidak difahami. Yang kedua, membetulkan kesalahan. Pun juga maqasid taklif taklif iaitu apa ni tujuan tulisan tadi dibuat ataupun yang ketiga ikhtisar jadi ada tujuh maqasid taklif yang disebut oleh para ulama nah tujuh tujuannya terkeluar daripada tujuh perkara tersebut nanti kita akan sebut keluar daripada tujuh perkara tadi maka orang tadi sebenarnya tidak dikira sebagai menulis nah, dia hanya dikira sebagai syarik pencuri dan dia juga dikira sebagai orang yang mengulang balik nuskah saja membanyakkan nuskah saja tamam di situ Maka saya saya apa ni cuba untuk pastikan dalam tulisan yang saya tulis agar tidak mengulang balik sahaja semata-mata walaupun hakikatnya kita akan ambil juga daripada para masyayikh yang terdahulu tetapi saya akan apa ni akan melakukan apa ni orang panggil apa saya tambah sedikit apa yang diperlukan pada zaman tersebut maka zaman sekarang kita lihat ada ada ibu dan ayah kadang, kadang tidak dijaga lagi dengan guru maka saya tambah satu lagi bab iaitu adab berkenaan dengan ibu ayah dengan para guru Maka dalam bab ni saya letakkan adab-adab tersebut. Tak panjang ada dalam 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ada 9 nasihat kepada ibu dan ayah kepada para guru. Karena tak tahu adab inilah ibu ayah jadi biadab dengan guru. Dia ingat guru dia ni dibayar gaji, kemudian dia bayar cukai untuk guru tadi didik anak dia dan kemudian dia anggap ini sebagai pekerja. Dia tak tahu kata ni guru yang mendidik anak dia untuk keluarkan anak dia jadi orang daripada jadi beruang. Nah. Dan kemudian Akhirnya dia melayan guru tadi seperti mana seolah-olah dia ni di negara komunis. Faham? Macam duduklah negara komunis pula. Kita banyak cukai, kita patut untuk kita dapatkan hak. Yang ni yang dimain oleh orang. Kadang-kadang orang ni kalau dia nak marah ke orang, dia kata, saya bayar cukai. Kamu patut berkhidmat pada saya. Kerana saya bayar cukai. Tengok. Ni ayat-ayat yang macam ni, ni ayat-ayat sombong. kita tak nampak ni sebagai insan pada di depan kita sekarang ni. Polis bertugas di tengah jalan. Polis tadi tegur kita dan sebagainya Kita kata, saya bayar cukai, memang betul hormat saya Amboi, awak, dia tak bayar cukai Polis tak bayar cukai Nah, hmm. Jadi, sebab tu Kena beradab, semua benar kalau kita beradab insya Allah kita akan Dimuliakan Tambah lagi dengan orang yang mendidik anak kita Sebab tu saya pesan dalam bab ini, bab yang sangat penting Oleh ibu ayah ambil perhatian Nah, Karena saya dengar banyak Dan juga kita tengok sendiri dalam Facebook Dalam Youtube sekarang ni, zaman viral ni kita pun jadi pelik Macam mana ibu ayah boleh buat macam tu dekat guru Pijentik telinga ustaz nah, pilih, uh, buat, buat saman dan sebagainya nah. Karena hanya guru tadi cubit anak dia Guru tadi apa ni uh, Rotan anak dia di tempat yang tidaklah berbahaya nah. Hanya sekadar kerana anak dia tadi melakukan kesalahan Dan payahlah guru ni nak rotan anak kita Kalau anak kita tu baik macam malaikat Takkan anak kita duduk di sekolah ikut cakap hormat dengan guru. Tiba-tiba ustaz geram. Saya tak ikut geram dengan ni awak tak jahat nah? Pang, kentam apa ni tanpa anak kita. Eh kita pun peliklah kalau macam tu. Nah, batu ayah kita mak kita dulu. Mak saya kalau kata pesanlah, kalau balik bagi tahu kata kena marah dengan ustaz, marah dengan cikgu, kena tibai dengan cikgu, kena tibai dulu. Balik rumah kena dulu yang kedua pula. Baru mak akan tanya. Lah kali anak anak tu akan buat apa? Tahan, tak akan cerita. Yang ni yang saya kita baca dulu dalam dalam apa ni dalam kitab ini. Nah, dalam kitab apa ni uh, ide apa ni uh, isbadul aman. Baik kita baca juga apa yang telah saya, saya cadang esok nak baca esok tapi kita baca teruslah. Al-Alaq nah. Masa pun ada ni. Wahai ha Oh ya yeah, ya yeah. baik. Boleh betul pergi terus ni. Boleh, so. boleh. Lepas tu? Kejap lagi. Sorak kat ustaz. Okey. Hmm, Okey. Baik, wahai ibu ayah ingatlah semua beradablah dengan pendidik anaknya. Ha, ibu ayah kenalah beringat. Kita kena beradab juga dengan pendidik anak kita. Ha, jangan kita biadab dengan orang yang mendidik anak kita. Kamu lahirkannya ke alam dunia, guru anakmu membimbingnya ke syurga. Ha, nah. Kamu lahirkannya ke alam dunia, guru anakmu membimbingnya ke syurga. Jadi kamu hanya lahirkan dia, ya betul. Kamu ada hak dengan anak kamu kerana kamu melahirkan dia. Tapi kamu kena ingat bahawa guru kamu membimbing anak kamu tadi ke syurga Allah Ta'ala. Karena guru dia akan bimbing dan juga didik anak kamu. Ha, itu yang satu kamu kena ingat. Karena, kalaupun kita guru, kita ada anak dan anak kita tadi juga nanti akan jadi murid kepada guru yang akan yang, yang lain. Maka kita adalah, kita yang guru tadi pun perlu menghormati pada waktu sebut. Karena kita pada waktu sebut, kita bukan berada pada kedudukan guru. Kita berada kedudukan ibu dan ayah maka kita kena memuliakan guru kita guru kepada anak-anak kita buruk adabmu kepada para guru terhalang keberkatan buat anakmu kamu buruk adab dengan gurumu maka ini akan menyebabkan anakmu nanti akan uh, terhalang daripada mendapatkan keberkatan jika anakmu mengadu sesuatu bertanyalah jangan terus naik hantu jadi kalau anak kamu mengadu sesuatu jangan terus naik hantu tanya dulu Kenapa Tok Guru buat macam tu? Kenapa Ustaz marah macam tu? Kenapa apa ni cikgu apa ni cubit kamu? Kenapa cikgu pukul kamu takkan kamu baik cikgu nak buat kamu? Ha gitu patutnya tanya. Ni tidak. Bagi tahu anak bagi tahu kena kena cubit aja. Ish, apa cikgu cubit anak saya? Saya pun tak pernah cubit. Tu anak hang jadi bodoh. Ya. Dah hang tak nak cubit. Lepas tu hang marah bila orang cubit anak hang bila buat salah. Sampai tak tahu mana salah mana yang tak betul. Mana yang betul mana yang tak betul. Akhirnya kamu nak marah kat orang. faham? Duduk kat rumah lah anak kalau macam tu. Jika ibu ayah serahkan urusan pada guru mendidik pasti berkesan. Sebab tu kalau kata ibu ayah ni baik sangka dengan guru, dia serahkan urusan mendidik tadi kepada guru. Nah, maka insya-Allah pendidikan tadi akan jadi berkesan. Masalah ni bila mana masuk campur. Anak. Apa ni Ustaz Zuhair kan pernah mengadu pada saya. Dia kata tidak jelas sangat. Apa ni? Saat dia jelah, saat dia tak jelah. Ih, dia ni. Baik. Apa dia tu ni? Nak marah? Apa dia tu? Oh, Ustaz Zuhair. Ustaz Zuhair pernah apa ni? Beritahu kepada saya. Dia kata, ada... Ada sebahagian apa ni? Ayah, ibu ayah ni kadang-kadang dia buat-buat pandai. Dia pula nak... Nak orang panggil apa? Nak letakkan... Uh, orang panggil apa syarat tertentu kepada anak dia anak tak nak belajar kemudian bila mana dah selesai contohnya di mak tahfiz dan sebagainya guru yang mengajar tadi hafiz jadi guru tadi kata tak kena ambil syahadah dulu contohlah ni kan ambil syahadah dulu Ay, mak ayah pula kadang-kadang masuk campur kata tak apa ni saya rasa tak perlu ambil syahadah no? cukup dengan sekadar apa ni anak tadi dah habis dah Quran Lepas bila ditanya balik apa yang Quran ke tidak tak apa yang Quran macam mana nak lah, kamu tahu kata tak perlu ambil syahadah, perlu ambil syahadah ke, tak perlu ambil syahadah ke. Dia ingat bila dah habis hafal Quran memang ingat serupa dengan Al-Fatihah kot. No? Itu yang masalah kepada sebahagian ibu ayah yang kadang lebih buat pandai daripada tempat guru-guru uh, yang mendidik anak-anak mereka. Jadi kalau kita bukan ahli dalam bidang tersebut, cukup kita kata apa ni serahkan kepada guru tadi. Nah, no? jangan kita buat-buat pandai. Tak tamam? Hmm. Jika anak lelaki, jangan ya, sebut sini. Jika anak lelaki pulang ke rumah menangis mengadu, konon kena marah. Nah, jika anak lelaki pulang ke rumah menangis mengadu, konon kena marah. Jadi kalau kata anak lelaki kita balik ke rumah menangis habak kata-kata dia kena marah, maka apa yang patut disebut oleh ibu dan ayahnya? Katakan padanya jangan jadi lemah, anak lelaki bukan jenis menyerah. Hmm. Jadi kata kepada anak tersebut. Anak lelaki bukan jenis duk menangis saja. Anak lelaki bukan jenis menyerah kalah. Dia patutnya kena sabar. Nah, ha? Dan beritahu kepada dia, tangisan hanyalah senjata wanita. Anak lelaki tak murah air mata. Ha? kata begitu pada dia. Anak lelaki ni bukan murah air mata. Ini orang perempuan saja yang kalau kata dah tak tahu nak buat apa, menarik. Menangis. Tu senjata dia. Anak lelaki bukan macam tu. Anak lelaki tak murah air mata. Maknanya bukan nak larang anak lelaki kita menangis. Tapi air mata dia tak murah. Kalau menangis tu kira mahal betul lah tu ha. Bagi tahu kat dia Kamu nak menangis Sebab apa kamu nak menangis Kamu salah Nah Kamu yang buat salah Kenapa kamu nak menangis pula Kamu nak tunjuk kata kamu Apa ni Tak bersalah Play victim nah. Ha. Kamu nak main kata kamu ni bukan bersalah Tak kamu bersalah Kamu kena kaku Kata apa ni Kata-kata Bahawa kamu menang uh, Kamu bersalah Jadi jangan cepat sangat Mengaku Ataupun uh, Nak menangis saja Tahan Karena kamu anak lelaki ini cara didikan salafus, salaful ummah Hasilnya generasi muda yang gagah Yang ini yang telah dianjurkan dan disebutkan oleh Al-Imam Al-Ramli radhiyallahu anhu dalam kitabnya Bughiyatul Ikhwan Wariyadatul Sibyan Tentang masalah tersebut Maka sepatutnya kita ibu ayah mengambil perhatian tentang perkara tadi Dan jangan kita terlalu memanjakan anak kita Sehingga menyebabkan anak kita tadi hilang adab dan juga buruk adabnya dengan para guru dan nanti mereka akan meletakkan dalam hati mereka bahawa guru ini boleh dipermainkan pada waktu tersebut. Tamam? Jadi kalau kita menjaga adab tadi, maka insya-Allah anak kita nanti akan diberkati oleh Allah Taala dan mereka nanti akan menjadi pembimbing kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insya-Allah Taala. Jadi esok insya-Allah kita akan sambung pada bab yang seterusnya iaitu adab dengan kitab serta alat pengajian dan penting perkara ini kepada orang-orang yang belajar orang-orang yang nak menuntut ilmu agama Allah Ta'ala kerana antara rukun dalam menuntut ilmu adalah alat ilmu tersebut iaitu kitab dan juga alat-alat pengajian maka insya Allah esok kita akan sama-sama memahami dan juga meneliti tentang perkara tersebut